Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat pagi, salam sejahtera Salam Malaysia Madani dan terutamanya Kepada Tidak, tidak lain lah Kepada KP yang kita sayangi lah Dato' Norsem Kalau saya kena naik stage ni memang saya kena adjust ni sikit Ha, mikrofon saya kalau ada Dato' Norsem ni lah Yang besar Cik Mat Ishak, Bengatini, Timbalan Ketua Pengarah Pertanian pengarah-pengarah bahagian, pengarah-pengarah pertanian -pengarah negeri yang diraihkan dan penerima anugerah primata cemerlang dan juga penerima pingat-pingat persekutuan dan lain-lain. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Hari ini saya sangat berbanggalah dapat bersama-sama dengan penerima APC dan juga penerima bintang kebesaran. Kerana saya bersama dengan mereka yang sebenarnya sangat penting dalam ekosistem bumunan negara. Tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya adalah peneraju, pembela dan juga penjaga khazanah negara iaitu aktiviti pertanian. Tanpa tuan-tuan dan puan-puan maka tak adalah kita lihat orang yang sihat-sihat dalam dewan dan luar dewan ni yang kita tengok nutrisi makanannya dari segi pemakanan, sayur-sayuran dan pelbagai lagi tanaman-tanaman. Dalam masa seminggu, insyaAllah saya 8 bulan lah di kementerian ni. Daripada saya tak berani menjadi petani sekarang ni, hari ni lah. Minggu ni saya pun ada traktor dekat kampung saya, dia tengah tolak tanah. Sebab saya pun nak berkebun sama. <tuk> Kalau saya tak berkebun, saya tak boleh cakap mengenai pertanian. So saya pun akan cuba menghayatilah aktiviti pertanian bersama tuan-tuan dan perempuan. Sebab memang saya tak boleh lawan tuan-tuan dan perempuan. Semua pakar-pakar pertanian. Ya. So tadi kita mendengar Dato' Nosen menceritakan mengenai kejayaan-kejayaan yang telah berlaku akibat daripada kejayaan tuan-tuan dan puan-puan. Kita lihat tahun lepas dan tahun ini pelbagai kejayaan dan aa, kecemalangan telah di, telah berlaku. Dan ini berlaku kerana hari ini, ya, tahun ini, Jabatan Pertanian Malaysia berumur 120 tahun. Sejak dilahirkan ataupun ditubuhkan kepada pada tahun 1905, kita lihat gambar-gambar dalam lagu tadi, lagu doa tadi Petani-petani pekawai kita selalu rambut-rambut panjang dulu kan Sampai leher-leher Sekarang Alhamdulillah lah Rambut pendek dah elok nampak modern sikit kan Jadi perjalanan 120 tahun Daripada mula ditubuhkan pada tahun 1905 Sampai sekarang bukanlah satu perjalanan yang mudah Banyak liku-liku yang dilalui Banyak tanah-tanah telah diterkai Pokok-pokok hutan telah dibersihkan dan dijadikan seperti mana ladang-ladang pertanian yang kita lihat pada pada masa sekarang yang moden, yang senang diakses, mempunyai kemudahan elektrik, air dan pelbagai lagi sistem sokongan untuk membantu petani-petani dan peternak dan peladang yang lainlah. So sebenarnya hari ini adalah hari tuan-tuan dan puan-puan di mana kementerian dan jabatan sebenarnya menghargai uh, sumbangan yang tuan-tuan telah berikan sehinggalah tuan-tuan dan puan-puan diberikan penghormatan dan penghargaan sebagai penerima APC. Uh, saya sangat bersyukur di kementerian ini sebab saya ada lebih kurang 24,000 orang saja di bawah saya dengan 14 uh, agensi. Kementerian saya sebelum ini ada 140,000 orang dan saya terpaksa menghadiri APC di tujuh zon di seluruh negara. Memang penatlah. Dan satu zon kadang-kadang ada 400, 500 orang. Paling paling tinggi itu 786 orang. Memang penatlah nak bagi CJ itu kan. Nak bagi nak bagi pukal tak boleh. Masing-masing nak bergambar. So memang saya happy sikit lah kat sini taklah ramai sangat ya. <silence> Jadi sebenarnya tonton dan perempuan ni sebenarnya diiktiraf sebagai mereka yang cemerlang dan telah memberi uh, sumbangan yang telah memberi impak yang besar bukan saja kepada Jabatan Pertanian tetapi kepada komuniti di luar seiring dengan konsep madani. Yang amat bermuhammad uh, Perdana Menteri baru-baru ni ditawau telah uh, memberi peringatanlah kepada semua KSU bahawa ramai Penjawat awal sebenarnya tidak memahami konsep madani. Konsep madani ini bukannya satu tagline ataupun uh, tagline politik. Bukan. Ia sebenarnya adalah satu ikhtiar ataupun usaha untuk kita ma manusiawikan ataupun humanisakan dasar-dasar yang kita ada, aktiviti-aktiviti yang tuan-tuan buat setiap hari supaya memastikan bahawa uh, rakyat ataupun mereka yang sebenar-benarnya disasarkan itu mendapat manfaat yang telah kita usahakan untuk kita kita bina dasar kita buat aktiviti kita minta duit DE kita adakan duit OE ni semuanya untuk kita manusiawikan uh, dasar dan politis, polisi tersebut supaya rakyat akan mendapat manfaat dan uh, kejayaan itulah sebenarnya konsep madani bukannya satu tagline politik. Itu yang kita kena faham ya. Sebab ramai yang tak faham. So dalam peperiksaan kerajaan sekarang ni memang kita akan tanya mengenai kefahaman mengenai madani ini. So 120 tahun telah berlalu. Seperti mana yang saya maklum liku-liku telah dilalui dan kita kena cek balik berdiri dan membuat refleksi diri sama ada betul tak perjalanan yang 120 tahun ni sebenar-benarnya memanfaatkan negara kita terutamanya petani-petani dan mereka yang menggunakan produk-produk kita iaitu rakyat negara. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni kita banyak bercerita mengenai transformasi, transformasi sektor pertanian kepada yang yang orang kata tradisi kepada yang lebih moden. Dan cabaran yang kita lalui dan hadapi sekarang ni ialah kefahaman diri kita sebagai pegawai dan kaki tangan mengenai apa itu perkara yang melibatkan pemodenan. Kalau kita sendiri tak faham, kita tak pandai menggunakan chat GPT, ataupun memahami teknologi sedia ada macam mana kita nak bagi tahu petani. Samalah dengan saya sebab tu saya pun mulakan aktiviti bertani. Kau tidak saya tak ada tak boleh cakap mengenai pertanian sebab petani tu kata, "Eh, Datuk KSU, you pernah bertanam tak?" Saya kata, "Eh, jangan cerita ah. Saya dah ada kebun lah. Saya sendiri gunakan cangkul. Kadang-kadang pegawai pun ada tolongnya saya tanam-tanam pokok tu kan. Tapi yang penting saya menjiwai apa yang saya buat supaya apa yang saya buat ni sebenarnya boleh saya ceritakan. Tontonan dan perempuan saya 26 tahun di MITI. Saya bercerita mengenai usahawan, macam mana nak buat berniaga, macam mana nak melabur. Saya sendiri dulu pernah ada 3 syarikat yang saya terajui dan saya boleh cerita kepada mereka yang saya bagi nasihat ni, saya sendiri ada pengalaman. So tontonan dan perempuan ni sebenarnya adalah mereka yang cemerlang dan boleh memberikan impak kepada petani tersebut. Kebanyakan daripada petani kita sekarang ni umur dah 60 lebih, 63 tahun secara secara amnya lah dan mereka ni untuk berubah kepada ataupun mengikuti uh, uh, menggu, mentransformasikan diri memang susah. Orang putih kata not easy to teach to teach a dog new tricks. Okay, So cabaran kita ialah macam mana kita nak ubah petani yang tua ni kepada yang menggunakan teknologi moden kalau padahal kita sendiri pun tak faham macam mana kita nak buat. So kita perlu menjiwai supaya dapat kita laksanakan kita punya transformasi dengan lebih baik. Tuan-tuan dan puan dalam RMK ke-13, saya baru dimaklumkan mengenai cabaran ataupun KBI terbaru yang mengejutkan saya. Iaitu sumbangan pertanian kepada GDP ataupun KDNK A negara telah ditingkatkan daripada 1.5% kepada 1.9% dalam tempoh 2026 sampai 2030. Terus malam tu saya tak boleh tidur sebab saya nak fikir macam mana kita nak buat untuk menganjakkan sumbangan dalam peri, apa tu sektor pertanian kepada 0. .0 tambahan 0.4% daripada apa yang kita ada. So bajet yang kita ada sebenarnya patut ditingkatkan tetapi bajet saya nampak tak pun ditingkatkan dengan sebanyaknya yang membolehkan kita tingkatkan daripada 1.5 kepada 1.9%. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dalam masa 5 tahun akan datang bermula hujung tahun ni sampailah 2030 saya memang memerlukan tuan-tuan dan puan-puan untuk kita sama-sama melihat bagaimana boleh kita menyumbang kepada meningkatkan sumbangan sektor pertanian kepada GDP ataupun KDNKA negara daripada 1.5% ke 1.9%. Dan kita lihat KPI sektor lain iaitu sektor industri dan pembinaan telah turun. Bermakna negara pada masa akan datang amat memerlukan sumbangan besar daripada sektor pertanian untuk kita bangunkan ekonomi 25 tahun 35 tahun yang lalu memang sektor perindustrian telah menyumbang besar kepada pembangunan negara tetapi kenyataannya sekarang ialah sektor pertanian akan memberi atau memberi sumbangan yang lebih tinggi berbanding dengan sektor-sektor lain So ini memerlukan usaha yang lebih gigih daripada kita supaya kita lebih bekerja keras dan kita lihat cara bagaimana untuk kita gunakan teknologi, transformasi, inovasi dan pelbagai lagi tools-tools lain yang boleh kita bantu untuk meningkatkan sumbangan kita kepada negara ini. So tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ada beberapa perkara baru lagi yang akan kita perkenalkan iaitu ESG kita telah melantik dua orang pegawai ESG iaitu environment social dan governance yang mana kita akan cuba untuk uh, menggandakan usaha kita untuk melihat bagaimana sektor pertanian itu dapat menyumbang kepada sumbangan SDG ataupun sustainable development goal 2030 uh, di dalam uh, di bawah United Nation. So dua pegawai ini sebenarnya uh, telah diberi tugas dalam masa tiga tahun untuk melakukan uh, tiga aktiviti besar. Pertama ialah untuk menubuhkan satu avenue ataupun group untuk melihat bagaimana kita boleh mencapai ESG ESG goal kita dalam jangka pendek. Jangka sederhananya kita akan membina satu uh, uh, blueprint. Blueprint untuk membangunkan bagaimana kita boleh menggunakan elemen-elemen uh, sedia ada untuk kita menyumbang kepada ESG dan ketiga ialah kita akan mengira banyak mana Sumbangan sektor pertanian kepada ESG Di mana kita akan menghasilkan carbon credit Yang boleh dijual kepada pihak industri Dan sebenarnya saya sedang melihat kerangka Ataupun platform di mana Kalau kita jual carbon credit ni Duit tersebut kita boleh gunakan Untuk membantu meningkatkan keupayaan kita Terutamanya di sektor pertanian Contohnya lah Dato' Noh minta kita nak, nak perbaiki aset-aset kereta-kereta lama kita. So baru ni saya naik saya pergi ke Johor, saya naik kereta, tiba-tiba driver berhenti tepi jalan. Saya kata, apa hal ni? Datuk, saya nak ambil gambar. Kenapa? Sebab kereta saya ni mileage dah sampai 1 juta kilometer. Sebab kilometer dekat dial tu dah kosong-kosong-kosong-kosong balik. Sudah so, 1 juta kilometer. Punya hebat kereta-kereta Jabatan Pertanian ni. So mungkin sebab itulah Kementerian Kewangan kata pakailah. Kalau boleh semua kenderaan Jabatan Pertianannya sampai 1 juta kilometer. Jadi, <tuh> <tuh> tapi tak adil lah. Ha? Saya perlu berikan tuan-tuan dan puan-puan peralatan yang tuan-tuan perlukan untuk kita menjadi cemerlang. Insya Allah kita akan cuba dapatkan aset-aset uh, yang terbaru. Kalau tidak pun kita cuba allocatekan uh, sumber kewangan yang sesuai untuk kita pastikan yang tools yang tuan-tuan dan puan-puan ada ni Dapat digunakan dengan Seoptimanya insyaAllah Tuan-tuan dan perempuan juga pada tahun ni Kita akan ada dua lagi event besar Yang kita akan sama-sama terlibat Pertama yang akan Paling dekat ialah pada bulan depan Kita akan Berada di Osaka untuk kita Terlibat Sama dalam program World Expo Osaka 2025 Di mana kita telah diberikan Tanggungjawab untuk kita Men -kan atau kita untuk untuk menunjukkan program-program pertanian kita di Osaka di World Expo di Osaka. Dan dalam masa seminggu ni kita diharapkan dapat menunjukkan kepada dunia mengenai kejayaan-kejayaan kita, di manakah kita anjakan yang telah kita ada sebelum ni daripada mana kita dulu kepada mana kita ada sekarang. Kita juga akan menunjukkan hasil-hasil teknologi yang kita sendiri hasilkan dan bagaimana petani-petani kita telah dapat mengoptimalkan penghasilan tanaman mereka melalui kejayaan yang tuan-tuan dan puan-puan telah berikan. So itu yang pertama daripada 1 hingga 8 Jun 2025. Pada 1 hingga 3 Ogos pula tahun ini di Sabah, di Sabah International Convention Center, kita juga akan mengadakan satu program besar iaitu Hari Peladang Petenak dan apa lagi ya? Nelayan. Banyak sangat. Okey di Sabah di Kota Kinabalu dan kita dia macam macam mini maha juga so ini, ini merupakan satu lagi usaha kita untuk kita menghargai stakeholder tuan-tuan dan puan-puan iaitu petani, peladang dan nelayan dan juga dalam mesyuarat ASEAN aa, apa tu leaders meeting nanti pada bulan November kita akan juga buat satu mini maha di KLCC di mana kita akan menonjolkan kejayaan kejayaan kita di dalam jadi uh, berbanding dengan negara ASEAN mengenai apakah yang telah kita laksanakan untuk membantu petani peladang uh, peternak uh, yang merupakan stakeholder kita so itu merupakan beberapa uh, uh, perkara dan sikit lagi saya nak cakap mengenai mygap dan my organic yang Datuk Nosen cakap sekarang ni mygap dan my, my organic yang kita ada tak, tak tak ada elemen ESG tetapi bila kita buat green mygap dan green my organic insyaallah ini merupakan satu benchmark yang sangat baik untuk Jabatan Pertanian kerana ia merupakan satu kejayaan besar di mana bila petani pentenak dan peladang kita ada MyGAP dan MyOrganicGreen ni mereka boleh mendapat pinjaman daripada Agrobank di mana kadar faedahnya hanya 2% berbanding dengan uh, uh, pinjaman kadar faedah pinjaman yang lain yang uh, terpaksa dibayar 4% ataupun lebih so ini merupakan satu lagi input ataupun kejayaan yang harus kita usahakan untuk kita pastikan petani kita dapat laksanakan insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan saya juga ingin menasihatilah kepada semua penerima APC hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan merupakan role model kepada pegawai dan kakitangan yang lain. Role model bermaksud mereka akan melihat tuan-tuan dan puan-puan sebagai pegawai yang cemerlang. Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh mendapat EPC bermaksud mereka juga boleh mendapat EPC. Dan mereka akan melihat dari segi tingkah laku kita, peradaban kita, pemakaian kita, pertuturan kita dan usaha bagaimana kita bekerja lebih gigih berbanding dengan mereka. Dan diharapkan mereka juga akan mengikuti jalan ataupun perjalanan seperti mana tuan-tuan dan puan-puan telah lalui untuk mencapai kejayaan dan tahap Uh, perkhidmatan yang cemerlang yang telah tuan-tuan sampaikan dan tunjukkan dan kita menghargai dengan menyampaikan anugerah APC pada hari ini. So diharapkan pegawai-pegawai uh, kita dapat lebih membantu petani, peradang, peternak, nelayan kita yang di bawah yang sangat mengharapkan perkhidmatan kita kalau boleh kita bagilah lebih sikit daripada apa yang boleh kita berikan. Kalau dia datang pejabat pukul 5.30, janganlah kata, tolonglah datang esok pakcik, saya nak balik dah 5.30 ni sebab cerita pukul 7 nanti start saya tak sempat nak tengok. Jadi janganlah macam tu. Kita kena cuba. Sebab kadang-kadang impak yang sikit tu sebenarnya memberi uh, perubahan hidup yang yang sangat besar kepada mereka yang kita bantu tersebut. Bezanya kita dengan orang swasta ialah pejabat swasta, syarikat swasta mendapat bonus dari segi kewangan. Tetapi kita tak. Kita nampak kejayaan kita adalah petani, penternak, peladang kita berjaya menghasilkan buah cempedak paling besar buah kelapa, air kelapa yang paling sedap, tanaman padi yang paling tinggi dan buah-buahan yang lain yang lebih besar, lebih cantik dan boleh kita ekspor ke luar negara. Itulah kejayaan kita di mana penternak, peladang, mereka yang di bawah tu, mereka yang mendapat manfaat besar hasil daripada usaha yang kita berikan. Walaupun sedikit, insya Allah dapat mengubah kehidupan mereka, kehidupan anak-anak mereka yang mereka harapkan dapat masuk universiti dan berjaya seperti tuan-tuan dan perempuan sekalian Jadi tuan-tuan dan perempuan banyak dah saya cerita, banyak dah saya beri nasihat. Nasihat-nasihat ni -nasihat juga saya ingin berikan dan ingatkan diri saya sendiri sebab saya pun ada kelemahan. Tetapi kelemahan saya dapat saya olahkan kepada kejayaan kerana saya mendapat ilham, kekuatan dan dan semangat untuk saya menjalankan tugas saya kerana tuan-tuan dan perempuan. Saya melihat di hadapan saya adalah mereka yang bukan pekerja biasa tetapi pekerja yang sentiasa ingin mencapai dan mencari kemenangan melalui kecemalangan insyaAllah dengan lafaz kata Bismillahirrahmanirrahim tapi sebelum tu ada dua pantun saya nak bagi menanam jagung di tepi ladang disiram air tiap pagi bertani itu bukannya kerja sembarang hasilnya nyata sebab jabatan pertanian yang cemerlang Nombor dua. Pagi hari pergi ke sawah. Langit cerah, hati pun riang. Bekerja keras juga jangan menyerah. Kaki tangan yang cemerlang, insya Allah negeri pun cemerlang. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Jabatan Pertanian Tahun 2024. Kalau nak tahu nak dapat pantun yang cepat gunalah chat GPT. Yeah. <laughs> Sekian wabillahi taufik wahidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.